samalo yangya drishtre tadringa levan me obhi ani ne rigana hacking kemkem da tugo tsa ani namshi ti ta khasa na namshi ti te khasa ya mutle ni tsuba ya ta namshi ni mo ta da shokwe ti namshi kyo tu ani ni ko je la namshi ti ya putu tu ni matha tu ani hacking de tsa mabu yure ni ta hacking ta da Tosat bawah ini IT sila mewa. Anda dengar anda ini rupa masih macam ni. French masih macam ni. Ani korang, ada ringan jem tu yar. Ani hacking tu yar. Ani tidur gore. Tanda kerja nak tosh bayi. Ani saya ke hacking tu saya letus sambat ni kekincah. Kita cipta ni tinggi cebu. Ani ya bujang siru na sama lo ani. Ani kongi mingla sering ani tanda ani korang ki kari nang tu cina tu deh ye ani tanda apa dia kalau dah starting risajik kiu show je lah tu ada tu ini lambat deh cuci tanda tu yang musuh ye ani kade ye re pasu tu deh apa ye ni cuma ye kade re Ori tiap boleh re, sesuatu pe ya boleh tutu. Ani korang pergi pe apa kimi boleh? Oh, tak senang. Di lembaga lo di kang mampu, tanda di lembaga di tiap orang pijen tu kang boleh sere. Sindo nama lo tu kang tu itu. Tapi je kumpa yang tu ada siapa ni, na? Oh ya ta? Kumpa yang itu aku tu su, kumpa yang itu tu kau tu tu re. Siri la, kumpa yang itu tu kau tu tu re. Ah, cik dah cika. Cik dah cika. Baik. Oh, dah na. Cik dah cika, na na mampu tu re. Chidu chigda chaga yala chi Chidu chigda chaga mala yon Chidu sum Chidu sum yon mahta Chidu chigda chaga la yon Do? Bumu Sum chu la yon Chidu la Bé, tapi untuk robot mini itu, korang ni pergi kerja kara ya, di luar Asia, kumpa kena di luar Asia. Ha, tapi ni mana tu? Ni mana? Ni mana di siapa tu nanti ya boleh sere? Ni mana mana tu ya? Yes, tangsu juru, tamu duduk dah. Ni mana tu ya? Kuiir, mana? Di luar Asia. Nah, langkah perakangan sih. Sering lah dia lama kali lah tempat kau tu leh, tempat mampul leh dia kau tu leh. Ah, tempat mampul leh. Ah, no. Tempat, sum si. Ah, leh. Ane dia tanda dia April lah. Ah, April gitu ring tarik ini leh. April ke sebab ni tadi ni, ani, Mei, Jun betul di kampi euro, di kampi. Kampi yang mana Jun? Jun betul euro, mana? Mei le kampi na? Kampi yang mana? Mei le mana? Macam la tu? Hah? Ini cuci mobil. Hah? Macam mana? Ya kita lagi orang dah, ini dah. Ah, leh. Go for lensa je di sini re. Ah. Go for lensa je. Go for. Di lama kau, apa kau re? Nama. Kau ini tu ke? Tapi kumpa kian tu tu, ini kita sunang ye. Tinggi cikgu. Laso.
당아도 아 저것도 옵니다. 갈랐어야지 뒤뜰에서 저것도 옵니다. 어 잘랐어야 잘라쳐야지 뒤뜰에서 나도 이것도 없어. 저것도 없어. 잘라쳐게. 아 갈랐어. 예 갈랐어 잘라쳐오라 하도. 아니 아다 니덴조 차마레카시 카메카모두 나초 리칼라 나초 리칼라 캠캠조 드링아 드링아 드레 오브레 오브 야빠트 타와이 레포세 투니주 아오포 앞에 앞에 도마 아 안고 타와이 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 쓰죠 타와이 미안해 태태 조리 다 클라사이 다 야스 도로야 마서 겹 클라사 아니 야고 있으래 제스 자메 알레 감사 아 데비 로토 맞아 스양토 푸푸 와우 야, 내가 약 붙이셔. 딱볼 내가 지. 아니, 젤라 약 가라신 부서. 자신 부터. 아니, 다 세린라 땅도 셀라 고트웨르다. 셀라 고트웨르. 아니, 세린라디 카피다. 니. 아, 쇼고. 아, 쇼고. 쇼고, 디스 카사부유래. 아니. 카사부 거부유. 아, 거부유. 거부유. 아, 카사부유. 안다디 칸디 나디 나디 비 디르다 갸가기 차파티 갸가는 차파티 에 차파티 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 레 차파티 심포 가 심포 도포 야포 사샤 야포 아 참아 야포 아디 겹고 겹을려 나도 담아 잘 온다 마 도마 아 도마 되니 집어도 도마 어디 나도 야 아 고마스 아몬제 오케이 샤라인 예보 난고 샤라인 예보 난고 아니 최다 됐다. 이거 봐. 아, 뭐, 당연히 비 락바캔스래. 됐어. 아추. 아호. 야, 디나나 잡이죠, 얘래. 잡이죠, 싫어나. 아, 가라이 심포였다. 아, 샤라이 니 붙여버리. 너도 랑갈라 탕 못 붙여리. 엑셀런트. 보내비디 보내비디 에스키세 디르스 포드리스 로몬포 칼라 디 사마사 하하하하 가가테스